Harimau Malaya ni, sejarah dia, dia ada satu spesies harimau lah. Nama dia Panthera tigris kot. Saya tak tahu nama sebutan betul dia. Tapi nama Melayu dia Harimau Malaya lah. Dia hanya terdapat spesies ni di Semenanjung Tanah Melayu ketika itulah, ataupun sekarang ni Semenanjung Malaysia lah. Kalau kita biasa sebut raja haiwan ni antaranya singa. Tapi kalau di dalam cerita-cerita Melayu lama tu, raja di rimba ni harimau lah. Harimau Malaya ni. Sebab tu kalau kita tengok dekat jantan negara Malaysia pun ada dua ekor harimau. Itu dia reflect kepada harimau Malaya juga. Nak ceritakan besarnya pengaruh harimau Malaya kepada penubuhan negara Malaysia itu sendirilah. Tapi jangan salah faham lah. Bukanlah bermaksud bila kita letak nama harimau Malaya tu, dia maksudnya milik sebenarnya Malaysia je. Salah tu. Tapi cuma kita cerita tentang dia punya logo tu, maskot atau simbol dia tu, harimau Malaya tu lah. Nama dia dah memang harimau Malaya, tuan-tuan. Kalau kata nama dia orang hutan, memang orang hutan lah nama dia.